Ammo, throw me some ammo! Ammo, I'm out! Mau dia? Wow. Ah, kau bro mati. Ow. You're shooting at me. Jap. Woi, aku tengah problem. Dia lawan dekat bucu ni. Alamak, mati. Aku bawa dia ke kau. Meh. Aku rendah ni. Wow. Wow. Bocah mon, aku letak. Saya ni tak sangka jago spectator dia. Saya ingatkan aku kenapa dia dalam ni tak keluar. Oh my god. We have lost objective Duff. Yeah. Oh, oh, get off! Get off! Hopper on! That's what they bug. Ah, dia mati. Dia dia buang cheat dengan spectator dia. Tak tahu dia naik kuda dia tak tembak tadi. Oh, okey okey. Oh, damn. Masuk jali, masuk jali. Okey, dia dah spawn. Dekat dah. Dah. We are losing objective Charlie. Enemy attack! Stand fast, man! Dia dekat HMG. Dekat dia bot. Dia dekat C sekarang. Tak apa, macam tengah seorang ke? Tak apa, macam jet malam. Objective